الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah pada petang ini kita dapat bersama-sama berada dalam kuliah di atas talian ini untuk kita sambung semula perbincangan kita berkaitan dengan buku yang saya tulis iaitu bersedia untuk mati. Yang mana tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah dengan rahmat Allah, dengan nikmat Allah, kita telah pun berjaya menghabiskan ya, buku yang kita baca sebelum ini iaitu lah Q&A Salat Mudah Lagi Sunnah. Mudah-mudahan buku itu dan kuliah yang kita lakukan ini memberi sedikit panduan kepada masyarakat untuk mengamalkan sunnah dan untuk sedikit terbuka fikiran apabila melihat ada bangsa lain daripada kalangan orang-orang Islam yang salatnya gerakannya mungkin berbeza sedikit daripada kita tetapi kita tahu mungkin dia mengikut mazhab Hanafi mungkin dia mengikut mazhab Hambali maka ia memberikan sedikit pencerahan kepada kita daripada kita terkeliru dan akhirnya kita tahu rupanya di dalam Islam ini ada mazhab-mazhab yang berbeza yang mana mazhab-mazhab yang berbeza ini bukan kerana mereka ingin berbeza dengan sunnah. Tidak. Tetapi sebaliknya, mereka memahami hadis Nabi SAW dengan cara yang sedikit berbeza daripada mazhab yang kita pegang. Jadi itulah tujuan saya apabila menceritakan berkaitan dengan perbezaan mazhab ini supaya orang-orang yang ada di Malaysia ini paling tidak selain daripada mereka itu dapat ilmu, mereka juga akan ada sedikit perasaan berlapang dada tidak begitu mudah menyesatkan orang yang berbeza dengan mereka tanpa ilmu. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, di kesempatan yang ada ini, kita nak sambung semula buku yang kita baca. Kita stop sekejap hari itu sebab nak bagi laluan. Ha? Nak bagi laluan, um, buku salat tu dah habis. Buku salat kita sambung baliklah. Buku bersedia untuk mati ini dan insya Allah hari ini kita nak pergi kepada bab yang keenam. Eh, bab yang keenam iaitulah bab adab menziarahi pesakit. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ya, ulama berbeza pendapat. Ya, ulama berbeza pendapat tentang hukum menziarahi orang sakit ni. Sebelum kita nak bincang tentang adab menziarahi orang sakit, elok kita tahu dulu pandangan ulama berkenaan dengan hukum menziarahi orang sakit. Yang mana kita semua tahu tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, sakit ni merupakan ujian daripada Allah yang Allah Taala berikan kepada hamba-Nya sama ada Allah Taala nak menyucikan dosa kecil dia dengan memberikan dia sakit ataupun Allah Azza wa Jal ingin mengangkat darjat dia. Kalau dia tu orang saleh, Allah beri sakit kepada dia mungkin kerana Allah nak meninggikan darjat dia seperti mana yang berlaku kepada nabi allah ayub alaihi salam allah berikan dia sakit nak mengangkat darjat dia allah subhanahu wa taala memberikan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sakit sebelum wafat untuk apa nabi sallallahu alaihi wasallam masum tapi nabi diberikan oleh allah dengan kesakitan supaya allah dapat memberikan darjat yang tinggi kepada nabi sallallahu alaihi wasallam jadi ada dua lah. Tetapi terlalu banyak hikmah. Di sebalik Allah Ta'ala berikan kita ni sakit. Antara hikmah, selain daripada Allah Ta'ala nak cuci dosa kecil kita, Allah nak bagi kita rasa. Allah nak bagi kita sedar. Bahawasanya manusia ini gagah macam mana pun, kuat macam mana pun, besar mana pun pengaruh dia, tinggi mana pun pangkat dia, Muda macam mana pun umur dia. Gagah macam mana pun tenaga dia. Tapi bila sampai satu tahap, manusia ni akan sakit. Nak membuktikan kepada kita, manusia ni, Allah Ta'ala berikan nikmat kesihatan itulah yang menyebabkan dia boleh buat banyak benda dalam dunia ni. Bila Allah Ta'ala tarik kesihatan tu, banyak benda. ya Banyak benda yang kita tak boleh buat. Usah kata banyaklah tuan-tuan. Usah kata sakit yang besar-besar. Sakit gigi pun pening kepala dah kita. Allah Ta'ala bagi sakit gigi ke sakit kepala ke, tak bangun dah kita. Oleh kerana itulah manusia ni Allah Ta'ala berikan kesakitan. Allah Ta'ala berikan sedikit rasa tak sihat. Supaya dia rasa bahawasanya dia itu adalah hamba Allah. Dan bila sakit ni tuan-tuan dan puan-puan, selain daripada nak bagi manusia ni sedar yang dia ni memerlukan Tuhan dia, sakit ni juga akan memberikan kita rasa bersyukur dengan nikmat yang Allah Ta'ala pernah beri pada kita. Dulu mungkin kita tak pernah terfikir. Masa sehat, kadang-kadang kita tak pernah fikir pun tentang nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Sebab orang Arab pun ada sebut kan. An-ni'matu la tush'ar illa ba'da fuqdaniha. Lebih kurang macam itulah orang Arab sebut. Nikmat ini tidak akan dirasa ataupun tidak dapat dihargai uh, dengan sebenar-benar penghargaan melainkan setelah dia hilang. Bila nikmat hilang, barulah orang ni tengok. Sebab tu saya kata dulu kan, orang ni pernah jaga, bila last kita tengok kaki kita sambil rasa bersyukur, Alhamdulillah aku ada kaki. <laughs> saya selalu tanya soalan ni. Sebab saya pun jarang nak buat. Kan? Tengok kaki, Alhamdulillah, Tuhan bagi lagi aku kaki. Tengok tangan, tengok jari, Alhamdulillah, aku ada jari, lagi aku ada tangan, lagi sehat, boleh bergerak. Kan? Orang yang selalu tengok kaki ni, sambil rasa bersyukur, dengan kaki yang ada, yang pernah ada, ialah orang yang baru kena potong kaki dia, disebabkan dia kencing manis, umpamanya. Masa tu baru dia tengok kaki. Kaki dah tak ada, baru tengok, lah, aku dah tak ada kaki dah. Dulu ada kaki aku. Allah Ta'ala bagi nikmat. Boleh pergi buat ibadat. Ha, boleh salat berdiri boleh pergi masjid, boleh bantu orang dengan kaki yang ada. Ini semua merupakan satu pengajaran dan pelajaran daripada Allah Azza wa Jal. Nak memberikan kita ni rasa syukur dengan nikmat yang Allah Ta'ala pernah beri kepada kita. tu yang kedua. Yang ketiganya Allah Ta'ala bila bagi kita sakit tuan-tuan. Allah Ta'ala nak bagi kita rasa bagaimana sedapnya beribadat ketika dalam keadaan kesakitan. Masa tengah sakit, masa tengah diuji dengan musibah yang besar dan berat masa itulah beribadat bukan main sedap masa itulah salat khusyuk dan menangis masa itulah berdoa bersungguh sambil mengangkat tangan tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian ini di antara beberapa hikmah yang Allah Taala berikan kepada orang yang sakit kita tak minta kesakitan tetapi kalau Allah Taala berikan kesakitan maka kita kena sedar ini di antara hikmah yang Allah Ta'ala berikan kepada orang yang sakit supaya dia beringat, supaya dia dapat rebut peluang yang masih ada sebelum peluang itu terlepas ataupun sebelum nikmat yang lain pula Allah Ta'ala tarik. Jadi ini benda-benda yang kita kena sedar. Baik, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian. Kita kita balik kepada perbahasan kita. Iaitu, apakah hukum menziarahi pesakit ulama berijma sepakat para ulama ahli sunnah wal jamaah mengatakan bahawasanya menziarahi pesakit ni adalah sesuatu yang Allah azza wajal dan sesuatu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam anjurkan masyru sesuatu yang disyariatkan cuma mereka berbeza pendapat tentang hukum menziarahi pesakit dituntut tu dituntut tapi adakah hukum dia wajib ataupun adakah hukum dia sunat yang ni ulama berbeza pendapat. Ya, pendapat yang pertama ialah pendapat majoriti ulama. Majoriti ulama mengatakan bahawasanya hukum menziarahi pesakit adalah sunnah. Sesuatu yang dituntut tetapi kalau tak buat tidaklah diberikan oleh Allah Azza wa Jalla dosa kepada orang yang meninggalkannya. Mereka kata benda ni sunat. Apa dalilnya? Hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Hadis riwayat al-Imam al-Bukhari Nabi kata haqqul muslim ala muslim khams. Hak muslim ke atas muslim yang lain tu ada lima. Apa dia? Yusallim alaihi iza laqiyahu. Wa yushammituhu iza atas. Wa ya'uduhu iza marib. Wa yashhadu janazatahu iza mat wa yujibuhu idha da'ah atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat al Imam al Bukhari Nabi kata hak muslim ke atas muslim itu ada lima. Hak muslim dan ke atas muslim yang lain ada lima. Apa dia? Yang pertama, yusallim alaihi iza laqiyahu. Iaitu dia digalakkan untuk memberi salam kepada orang muslim yang lain apabila bertemu. Aw yushammituhu eh ha? uh, sorry wa idza atas dan menjawab bersin dia apabila dia bersin dan sebut alhamdulillah dia bersin dia sebut alhamdulillah maka kita sebut yarhamukallah moga Allah merahmati kamu begitu juga wa idza marid hendaklah dia menziarahinya apabila dia sakit wa janazatahu hendaklah dia menghadiri jenazahnya Izamat apabila dia mati wa yujibuhu idaa' dan hendaklah dia memenuhi jemputannya apabila kawannya itu mengajak dia untuk hadir walimah ataupun kenduri. Ini ada perbahasan panjang saya dah hurai dalam hadis, dalam kuliah yang lain. Tuan-tuan boleh tengok dalam di YouTube kuliah saya yang lain saya hurai. Tak semua benda dalam ni Sunat dan tak semua benda dalam ni wajib. Ada yang sunat dan ada yang wajib. Umpamanya menghadiri kenduri kahwin. Kalau tidak ada keuzuran. Kalau jaraknya mudah untuk kita pergi, maka wajib. Ha, itu benda yang dis disepakati. Baik, hadis ni kata majoriti ulama menunjukkan bahawasanya menziarahi orang sakit ni merupakan perkara yang sunat. Dia kata macam mana boleh dapat sunat pula? sebab dalam ni ada yang wajib ada yang sunat macam ni dapat sunat, dapat daripada sunat kerana ada hadis yang menunjukkan bahawasanya nabi sallallahu alaihi wasallam apabila pergi menziarahi orang sakit nabi tak ajak semua orang pergi bersama dengan nabi kalau betul benda tu wajib dah tentu nabi ajak semua yang ada di situ ini membuktikan perkara itu bukanlah satu kewajipan tetapi satu benda yang sunnah menurut majoriti ulama manakala ada sebahagian ulama seperti Ibn Hazmin. Ibn Hazmin Al-Andalusi, Al-Zahiri. Dia mengatakan bahawasanya menziarahi orang sakit ni fardu ain. Apa maksud fardu ain? Fardu ain ni maksud wajib kat setiap orang untuk pergi ziarah orang sakit. Kalau tak buat dosa. Berapa kali yang wajib tu? Sekali pergi. Sekali je dia kata. Memadai dah. Cuma dia mengatakan kewajipan ini hanya khusus kepada jiran yang dekat yang kita tak sukar untuk hadir ataupun untuk menziarahi dia. Ini pendapat ya, Ibn Hazmin dan dikatakan ini juga pendapat Al-Imam Al-Bukhari yang mana mereka menggunakan dalil At'imul ja'i' wa'udul marid wa fakul ani yang bermaksud uh, wa fakul ani sorry Uh, yang bermaksud berikan makan kepada orang yang lapar. Ziarahlah orang sakit dan bebaskanlah orang yang uh, ter tertawan. Bebaskan orang yang ditawan oleh uh, tentera. Okey. Mereka kata hadis ni menunjukkan fi'il amar. Uh, orang yang pegang kepada pendapat ni dia kata fi'il amar maksudnya arahan. Arahan ni bermaksud wajib. Tetapi wallahu a'lam saya melihat arahan ini tidak sampai kepada tahap wajib kerana di sana ada bukti yang menunjukkan ia bukan wajib iaitu ada qarinah. Kerana apa? Kerana Nabi SAW sebut tiga benda. At'imul ja'id. Beri makan kepada orang yang lapar. Beri makan ni sepakat ulama ia adalah perkara sunat. Ia adalah perkara sunat. Buktinya apa? Nabi SAW ketika ditanya tentang ayul islami khair manakah Islam yang lebih baik? Nabi kata apa? Nabi kata tut'imu ta'am wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Ta kamu kamu memberi makan dan kamu membacakan salam kepada orang yang kamu kenal dan kamu tidak kenal. Ini membuktikan bahawasanya memberi makan bukanlah satu kewajipan pada asalnya. Belanja orang makan bukan wajib. Beri orang lapar makan bukan wajib. Kecuali lah. Kalau dia tak makan, dia mati dan kita je ada makanan. Ha, maka itu sebab bukan kerana beri makan orang lapar dah tu. Itu menyelamatkan nyawa orang yang Allah Ta'ala suruh ha, selamatkan. Yang tu dah masuk dalam bab lain. Begitu juga membebaskan tawanan perang. Ya. Ini juga ada perbahasan panjang dalam kalangan ulama. Jadi nak kata ia fardu'ain bagi saya belum cukup kuat lah. Ha? tak cukup kuat. Tetapi fardu kifayah mungkin ada. Kalau itu adalah munasabahnya. Pendapat yang kata fardu kifayah ialah pendapat Ibn Taymiyah. Ibn Taymiyah mengatakan ziarah orang sakit ni fardu kifayah. Kena ada orang ziarah. Kalau tak ada, semua berdosa. Jadi ada sebagian ulama yang cenderung pada pendapat ni diseimbangkan di antara sunat dan juga fardu ain. Tetapi wallahu alam. Sekadar penelitian saya, saya melihat bahawasanya Hukum menziarahi orang sakit ni adalah sunat Kecuali Kalau tak ada orang yang nak pergi ziarah orang sakit tu Yang mana kalau tak ziarah Menyebabkan orang tu boleh berada dalam keadaan yang bahaya Nyawanya ataupun anggotanya Maka dalam keadaan tu dia jadi fardu ain Sebab orang lain tak ada Dan ia telah masuk kepada bak ha, nyawa ha, Nak bantu nyawa maka dalam isu tu boleh menjadi fardu fardu apa ni fardu ain kepada orang tu. Baik, kita tengok adab menziarahi pesakit tuan-tuan. Sesungguhnya amalan menziarahi orang sakit adalah satu amalan sunnah. Mengapa sunnah? Kerana amalan ini membuatkan kita mengingati kematian. Jadi di antara hikmah Allah Azza wa Jalla berikan kita ni hukum sunat menziarahi orang sakit, orang sakit tu ada hikmah bagi dia yang saya cerita tadi. Orang yang pergi ziarah orang sakit, dia pun ada hikmah yang dia akan dapat. Apa dia? Antaranya ingat kepada kepada mati. Kita bila tengok orang sakit baru sedar, aku ni pun tak lama akan jadi macam ni lah. Aku ni pun satu hari nanti akan jadi macam ni lah. Jadi kena beringat, kena banyakkan beramal. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga sering menziarahi orang sakit. Apabila kita melihat mereka diuji dengan kesakitan, kita mula merasakan bahawa kita juga perlu bersedia dengan amalan kita. Apabila kita telah gunakan peluang kesihatan yang Allah berikan untuk beramal sorry, adakah kita telah gunakan peluang kesihatan yang telah Allah berikan untuk beramal demi kehidupan setelah mati? Jadi bila kita ziarah orang sakit, soalan ni otomatik akan terbit dekat fikiran kita. Tengok orang sakit, kita akan kita akan fikir pada diri. Orang yang nak iktibar, orang yang mengambil iktibar, orang yang nak uh, melihat sambil berfikir, dia akan fikir. Tengok orang sakit, dia kata aku pun tak lama macam lah. Dan aku kena fikirlah Allah Taala bagi kat aku umur 30 tahun lebih ni, nak masuk 40 tahun dah ni apa yang aku dah buat untuk agama ni apa yang aku dah buat untuk memastikan kehidupan aku setelah hidup di dunia ini selesai kita kena fikir tuan-tuan dan ziarah orang sakit ni akan trigger pemikiran tu kerana manusia ni tuan-tuan bila terlalu tenang bila terlalu happy bila terlalu banyak nikmat kadang-kadang lupa sebab tu Allah Taala ni syariatkan hukum supaya kita boleh berada dalam situasi kita beringat tentang sesuatu perkara. Kita sedang berada dalam bulan Ramadhan. Bulan Ramadhan ni bulan Allah Ta'ala wajibkan ke atas kita untuk berpuasa. Ya? Bulan yang mana Allah Azza wa Jal bagi tahu kat kita kita kena berlapar untuk Allah. Dalam hadis riwayat uh, Imam Muslim hadis qudsi Nabi sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan daripada Allah azza wa jal Allah taala kata apa Kullu amal ibni Adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bih Setiap amalan anak Adam itu adalah untuk dirinya sendiri kecuali puasa fa innahu li wa ana ajzi bihi kerana puasa untuk aku dan akulah yang akan memberikan ganjaran kepada orang yang kepada orang yang berpuasa. Yadaa ta'amahu wa shahwatahu min ajli. Yang mana orang yang berpuasa ni kata Allah meninggalkan makan, meninggalkan minum, meninggalkan syahwat hanya semata-mata kerana aku. Ini yang disebutkan di dalam hadis. Kita meninggalkan makan dan minum semata-mata kerana Allah. Adakah Allah Taala perlu kita belapa? Allah Taala tak perlu pun kita belapa. Ya? Allah subhanahu wa ta'ala tak perlu pun kita berlapar. Allah ta'ala tak perlukan ibadat kita. Kita yang memerlukan Allah Azza wa Jal. Kita yang memerlukan Allah. Jadi kenapa Allah ta'ala minta kepada kita? Kenapa Allah ta'ala wajibkan kepada kita? Untuk kita uh, berlapar dan meninggalkan syahwat untuk dia? Kerana, tuan-tuan, kerana Allah ta'ala nak bagi kita rasa bagaimana rasanya menjadi orang miskin yang sentiasa berlapar. Kita lapar ni satu bulan aja. Dan kita lapar ni waktu siang aja. Bermula daripada terbit fajar sehingga terbenam matahari aja. Lepas tu makanan penuh atas meja. Masuk aja maghrib makan. Kan? Tapi orang yang miskin yang tidak ada makanan, lapar dia tu tak tentu masa. Lapar dia tu mungkin satu hari penuh bergantung kepada orang bagi apa kat dia bergantung kepada orang bagi makan kepada dia. Maka oleh kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan, rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Banyak syariat-syariat yang Allah subhanahu wa ta'ala, hukum-hukum yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita ni, nak supaya kita rasa tentang, supaya kita sedar tentang keadaan orang-orang lain. Oleh kerana itulah Allah Ta'ala memberikan kesakitan supaya kita pun rasa nanti kita juga akan akan sakit. Kita juga akan berada dalam situasi ini kerana tak ada orang yang boleh menongkat langit lah. Kita kata. tak ada orang yang boleh hidup selama-lamanya. Tak ada. tak ada. Oleh kerana itu tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Ya. Saya melihat bila disyariatkan hukum menziarahi orang sakit ni sunat bila kita pergi ziarah orang sakit bukan kita pergi ziarah dalam keadaan kita pergi sembangan dia sikit-sikit lepas tu balik tak mesti mengambil pengajaran mengambil ibrah paling tidak ya nah paling tidak kita mengambil ibrah yang mana ibrah itu bermanfaat untuk diri kita ya yang mana pengajaran itu sangat-sangat bermanfaat untuk kita sendiri. Supaya kita sedar bahawasanya kita ni juga akan berada dalam situasi itu. Wallah subhanahu wa ta'ala. Baik, kemudian tuan-tuan dan perempuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kita nak tengok apa adab dalam menziarahi pesakit ni. Yang pertama, adab kita menziarahi pesakit, saya tulis kat situ, membawa berita gembira. membawa berita gembira. Antara adab penting ketika menziarahi orang sakit adalah dengan membawa berita gembira. Walaupun kita menziarahi orang yang sedang sakit teruk, jangan sesekali menyebut perkataan yang mampu mengundang keresahan jiwanya. Kongsikan cerita gembira kepada pesakit. Boleh jadi kita ceritakan tentang rakan kita yang mengalami situasi yang sama dengan pesakit kemudian dia sembuh. Ini mungkin memberi semangat kepada dirinya. Sebab Ibn Qayyim ada sebut tuan-tuan. Ibn Qayyim ada sebut bahawasanya ya, um, orang yang sakit ni apabila dia sakit dia nak sembuh tu ubat tu hanya memainkan peranan yang minoriti. Ubat tu memang ada beri peranan untuk menyembuhkan dengan izin Allah Azza wa Jal. Ya? Tetapi, yang nak sembuh tu diri dia sendiri itu yang lebih utama itu yang lebih utama bagi diri dia baik itu yang disebut oleh Ibn Qayyim jadi sebab itu bila kita datang berjumpa dengan orang sakit so kita bagi tahu benda yang sama saya dulu ada kawan macam ni juga dan dia sembuh you kena kuatkan semangat Allah Taala akan memberikan kesembuhan yang mana kita kata kat dia kesembuhan ni datang pada Allah dan tidak ada yang mustahil pun kita sebut bagi yang tu ya eh? baik. Kemudian, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati -puan, Allah sekalian, saya sebut di situ. Jangan sesekali melemahkan semangat pesakit. Kita tidak berada di sisi pesakit melainkan bagi memberikan dorongan dan kata-kata semangat kepadanya. Ingatkan dirinya juga supaya bertaubat, masih ada ruang untuk bertaubat. Beri harapan kepadanya supaya dia kembali kepada Tuhan dalam keadaan yang bersih. So bila kita datang, kita bawa berita gembira. Apa dia berita gembira? Kita buka pintu supaya dia bersemangat untuk sembuh. Itu yang pertama. Dan yang kedua, kita buka pintu pengharapan supaya ya, supaya kita ni dapat membuka ruang kepada dia untuk bertaubat kepada Allah. Kerana apa? Kerana mungkin. Kerana mungkin dia ni masih hidup dia. Mungkin dia ni orang yang tak berapa nak baik. Mungkin Jadi kita buka pintu Taubat kepada pintu raja Kerana selagi mana nyawa dia tak sampai ke kerongkong dia Maka dia Ada lagi Ruang untuk dia Kita panggil apa Untuk dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi oleh kerana itu Tuan-tuan dan perempuan Terahmati Allah sekalian ni di antara adab Apabila kita Pergi bertemu dengan orang sakit Buka pintu harapan untuk dia sihat semangat dia biar bangkit dan buka pintu harapan kepada dia untuk dia bertaubat kepada Allah kerana masih ada lagi ruang masih ada lagi masa untuk dia ya masih lagi ada masa untuk dia untuk dia bertaubat kepada Tuhan dia itu yang ke itu yang ke uh, dua dan beri semangat juga kepada keluarga yang menjaga dia yang ni pun jangan kita lupa kerana orang sakit ni satu hal dia memang sedang diuji oleh Allah dia sakit tetapi tuan-tuan, kadang-kadang kita selalu terlupa bahawasanya ada lagi orang yang diuji oleh Allah dengan kesakitan dia tu. Ha. Dia diuji juga. Ujian dia ujian kesabaran, ujian wang ringgit. Nak pergi, nak pergi bawa rawatan tu satu hal. Lepas tu nak melayan sikap orang sakit yang kadang-kadang suka marah sikap orang sakit yang kadang-kadang suka maki hamun. Memang dia sakit, dia rimah, dia, dia runsik dengan kesakitan dia. Siapa dia nak marah? Ya. Dia marah ni lah. Ya. Dia marah pada orang yang ada keliling dia, yang rapat dengan dia. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan, bila kita datang ziarah orang sakit, kalau di situ ada keluarga yang terdekat, maka kita juga kena bagi semangat kepada orang yang sedang menjaga orang yang sakit ni. Kena tahu orang yang menjaga orang yang sakit ni sebenarnya sedang berada dalam keadaan dalam keadaan beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana khidmat kepada orang sakit merupakan perkara yang dianggap sebagai kebajikan di dalam Islam kerana membantu orang sakit menyelamatkan orang dia wallahu subhanahu wa taala baik kemudian kita tengok adab yang kedua adab yang kedua ialah mendoakan mereka bila kita datang berjumpa dengan orang sakit, kita kena tahu benda ni. Kita kena tahu adab selain daripada membuka pintu harapan, memberi semangat kepada dia supaya dia terus ada semangat untuk sihat, supaya dia terus ada semangat untuk bertaubat, kita juga kena berikan mereka ni doa daripada kita. Kita kena doa kepada Allah untuk mereka. Apa doa yang ada? Saya sebut di situ antara adab lain menziarahi pesakit adalah dengan mendoakan mereka. Adab ini cukup mudah untuk dilaksanakan namun amat jarang dilakukan. Ada beberapa doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri dan Nabi sendiri baca. Ha, kadang, kadang bila kita tengok orang sakit jangan pergi sembang aja. sebelum nak balik itu paling tidak doalah untuk dia. Apa doa yang ada? doa yang ada tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian ialah Nabi Ibn Abbas menyebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man ada maridan lam yahdhur ajaluh faqala indahu sab'a marrat as'alullah alazim rabbal arshil azim ay illa afahu Allah subhanahu wa taala min zalikal marad yang bermaksud nabi kata Hadis ni hadis riwayat al-Imam Abu Dawud dengan sanad yang yang hasan ya hasan dinilai hasan oleh Ibnu Hajar. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan sesiapa yang menziarahi orang sakit yang mana ajalnya belum datang. Dia sakit tapi ajal belum sampai. Bila dia pergi syaki, dia pergi je ziarah orang sakit tu dia baca di sisi orang sakit tu tujuh kali. al-azim Rabb al azim ayyashfiyaka tu kalau lelaki lah kalau perempuan ayyashfiyaki saya ulang as'alullahal azim rabbal arshil azim ayyashfiyaka untuk lelaki ayyashfiyaki untuk perempuan yang bermaksud apa? yang bermaksud aku meminta aku memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan yang menguasai arash yang agung supaya Allah ta'ala mengampun ah, uh, sorry supaya Allah Subhanahu wa taala menyembuhkan penyakit engkau ah, uh, menyembuhkan ah, uh, penyakit engkau jadi oleh kerana tu kita baca tujuh kali nabi kata kalau memang sakit tu bukan ajal dia insyaallah dengan izin Allah Allah Subhanahu wa taala akan sembuhkan dia ah, uh, jadi ini benda yang ah, uh, benda yang kita panggil doa yang kita boleh amalkan ah, uh, doa kita boleh amalkan baik Kemudian kita boleh membaca doa ini di hadapan pesakit. Sama ada kita mahu pesakit mendengar doa ini ataupun tidak, terpulang pada diri kita. Sama ada kita nak baca kuat ke, kita nak baca pelan di sisi dia ke, tak ada masalah. Tapi bagus juga kalau kita baca sedikit mendengarkan dia. Kenapa? Kalau kita baca mendengarkan dia. Paling tidak orang yang ada keliling dia yang bersama dengan kita menziarahi pun boleh untuk mengamalkan benda yang sama. Iaitu selain daripada kita mengamalkan sunnah, kita juga mengajarkan sunnah kepada orang yang ada di keliling kita. Okey? Baik. Saya sebut sebaliknya sebaiknya biarlah pesakit dapat mendengar doa yang kita bacakan ini. Jika kita rasa sukar dan tidak dapat menghafal doa ni dalam bahasa Arab, cukup baca dalam bahasa Melayu. Kalau boleh dalam bahasa Arab lagi baguslah. Kerana doa ni merupakan doa yang kita katakan sebagai doa maksur. doa maksur yang mana doa maksur ini merupakan doa yang Nabi ajar. Jadi kalau boleh doa maksur ni kita kekalkan lafaz yang asal. Tetapi kalaulah kata kita tak dapat nak doa kerana tak hafal. Ya? maka tak ada masalah untuk kita membacakan dalam bahasa Melayu. Okey. Kemudian, doa lain yang boleh diamalkan lagi untuk kita baca ketika kita sakit ataupun ketika kita menziarahi pesakit adalah dengan membaca tiga kul. Kita baca tiga kul. Ini pun di antara yang diamalkan oleh Nabi SAW. Tak kira lah kita sakit ke ataupun orang lain sakit ke, tak ada masalah. Yang penting, ya, kita boleh baca tiga kul ini. Di antara hadis yang menjadi dalil adalah hadis riwayat al Imam Al-Bukhari daripada Aisyah radhiyallahu anha dia kata sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca dan meniup ke badannya ketika baginda sakit dengan surah pelindung muawizat dipanggil surah pelindung iaitu surah al-ikhlas, al-falak dan juga Al-Nas. Maka tatkala baginda merasa semakin sakit aku meniup ke badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dengan surah tersebut dan aku menyapu ke badan Rasulullah SAW menggunakan tangannya iaitu tangan Rasulullah kerana keberkatannya. Jadi kita boleh baca sambil kita tiup tangan dan kita sapu di seluruh badan untuk mendapatkan keberkatan daripada ayat tu. Baik, daripada hadis ini kita boleh mengamalkan amalan ini dengan cara membaca tiga surah iaitu surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan juga An-Nas ke dalam air ha, kita boleh mengamalkan amalan ni bila kita pergi jumpa ziarah orang sakit dia minta kita bacakan jampi untuk dia kita minta air kita baca tiga kul ha, kita baca tiga kul kemudian kita sapu air tersebut ke tempat yang sakit mudah-mudahan Allah Azza wa Jal men menyembuhkan sebab apa? sebab Nabi SAW juga buat Nabi baca tiga kul dan Nabi bacakan pada air dan Nabi ambil dan Nabi sapu muka dia kerana Nabi SAW mengalami kesakitan kepala sebelum daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Baik. Daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu membacakan doa perlindungan kepada salah seorang anggota keluarga baginda dengan mengusapkan tangan kanan baginda. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan doa ni. Ya Nabi Aisyah kata, Nabi selalu baca doa perlindungan kepada salah seorang anggota keluarga dengan mengusap tangan kanan di tempat yang sakit itu dan sambil baca doa. Allahumma rabban nas azhibil ba'as. Ishfi wa anta syafi. Shifa'un la yughadiru saqama. Ya. La shifa'a illa shifa'uk. Shifa'un la yughadiru saqama. Hadis. Ah, riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Ya. Yang mana? Hadis ni bagi tahu kat kita. Nabi akan sentuh tempat yang sakit. Nah, ini kalau dengan dua syarat lah. Nak sentuh ni dua syarat. Yang pertama halal untuk disentuh lah. Kalau dia tu bukan mahram kita, bukan isteri kita, bukan anak kita, bukan mak ayah kita, bukan sedara rapat dengan kita, tak boleh sentuh lah. Ha? Just baca je lah. Yang kedua, pastikan sentuhan itu sentuhan yang tidak membahayakan. Kalau lah kata dia terkena COVID dan kita tak pakai sarung tangan, tak boleh sentuh lagi lah. Kerana ia akan membahayakan kita. Ya, baik. Apa yang dibaca oleh Nabi SAW? Allahumma Rabban Nas. Wahai wahai Allah ya Allah Tuhan manusia azhibil ba's hilangkanlah penyakit isfihi isfi sembuhkan wa anta syafi engkaulah penyembuh la shifa illa shifa uk tidak ada penyembuhan melainkan daripada penyembuhanmu ha la shifa illa shifa uk shifa wa la afiwa yughadiru saqama satu penyembuhan yang tidak meninggalkan sebarang penyakit ah, sebarang penyakit sorry. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian? Maksudnya dalam hadis ni ya dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam doa kepada Allah supaya Allah taala menyembuhkan betulkan akidah orang yang didoakan itu supaya orang yang didoakan itu kena tahu dan sedar bahawasanya yang boleh menyakitkan dan yang boleh menyembuhkan hanyalah Allah Azza wa Jal. Ha, sebab kadang-kadang ada orang bila sakit, dia dah rimah, dia dah runsing dengan sakit dia tu, dia pergi marah doktor pula. Dia kata doktor pun tak pandai, doktor pun bodoh umpamanya. Ha, ha, orang seperti ni kadang-kadang dia tak sedar, perlu diingatkan semula. Yang menyembuhkan dan yang menyakitkan hanyalah Allah Subhanahu Ta'ala. Okey? Itu di antara uh, perkara yang Nabi SAW ajar. Kemudian, Nabi juga doa kepada nabi juga baca doa ni untuk mengingatkan orang sakit bahawasanya Allah taala tu penyembuh dan bila Allah taala sembuhkan kita mohon supaya Allah taala sembuhkan dan tidak tinggalkan sebarang penyakit penyakit yang lain. Kerana kadang-kadang ada penyakit kita minta sembuh penyakit tu tak ada. Penyakit tu dah hilang. Dia datang sakit yang lain. Contohlah COVID hari ni kan. Kadang-kadang COVID dah, dah negatif lah. Dah, dah, orang kata apa, dah, dah tak ada lah. Non-reaktif lah kan. Tapi dia datang long COVID pula. Dia datang penyakit-penyakit lain. Ha, dia datang demam berpanjangan. Tapi dah, dah tak ada positif lah. Maksudnya kuman dah tak ada. Tapi side effect itu kita tak mahu. side effect ataupun kita panggil kesan sampingan. Yang itu kita kata, Ya Allah tolong sembuh. Sembuh yang tidak meninggalkan sebarang penyakit yang lain. Ya, Baik. Itu di antara doa Nabi SAW. Kalau boleh kita baca yang tu sambil kita baca terjemahannya supaya orang yang sakit tu faham apa yang kita bacakan pada dia. Maksud penyembuhan yang tidak meninggalkan penyakit adalah pesakit itu bebas daripada sebarang penyakit lain. Kebiasaannya apabila kita diuji dengan kesakitan, akan ada penyakit dan kesakitan lain yang hadir bersama. Mungkin pada mungkin pada satu masa nanti, kita telah sembuh daripada penyakit tersebut. Tetapi kehadiran penyakit itu membuatkan kita ditimpa penyakit lain. Kerana itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan agar diberi penyembuhan yang tidak lagi meninggalkan sebarang penyakit. Satu lagi doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seperti berikut. لو أين أبي أن عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجع يجده في جسده، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ضع يدك على الذي تألم من جسدك، أتألم من جسدك؟ وقول بسم الله ثلاثة، وقل سبع مرات أعوذ بالله وقدرته. min syarri ma ajidu wa uhadir. Yang bermaksud hadir wa muslim. Yang bermaksud. Osman bin Abil As datang kepada Nabi SAW. Ini sahabat Nabi. Dia datang kepada Nabi SAW. Dia mengadu dia sakit. Dia mengadu dia sakit. Kemudian Nabi SAW baca dia. Nabi kata, kau ambil tangan kau. Kau letak di tempat yang sakit tu. Yang ni kita ajar orang yang sakit. Tadi kita kita baca doa kepada orang yang sakit. Kali ini kita ajar. Kita tanya dia sakit kat mana? Dia kata sakit kat sini Ustaz. Kita pun kata Hah? letakkan tangan di tempat yang sakit tu. Kemudian kita baca Bismillah tiga kali. Bismillah. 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 Baca Bismillah tiga kali. Kemudian Wakul Sab'a Marat. Kemudian kita baca tujuh kali. A'udhu Billahi Wa Qudratihi Min ma Ajidu Wa Uhadir. Tujuh kali. Aku berlindung dengan Allah dan juga dengan kudrat Allah daripada keburukan apa yang aku rasa dan keburukan apa yang aku risaukan. Yang aku takut. Kita baca tujuh kali. Insya Allah akan sembuh penyakit tersebut dengan izin Allah. Dengan takdir Allah. Doa ini boleh dibacakan oleh pesakit itu sendiri. Ya, jika penziarah menziarahi pesakit, maka ingatkanlah dia dengan doa ini. Jadi kalau kita nak pergi jumpa orang sakit, kalau kita rasa macam dia tak boleh nafal, kita mungkin bawa nota sikit ke. Kan? Kita bagi kat dia. Ha, ni. Di antara doa yang Nabi SAW ajar sahabat dia untuk dibaca ketika mana dia sakit. Salah satu doa yang pendek dan mudah adalah doa yang dibacakan oleh Rasulullah SAW ketika menjarahi pesakit. Ha, mungkin ada di kalangan kita kata, Ustaz, doa yang Ustaz ajar ni panjang sangatlah Ustaz susah saya nak hafal ni. Saya ni mungkin dah berumur ustaz jadi susah nak hafal ni. Jadi boleh tak ustaz bagi kat saya satu doa yang lagi saya mudah je nak hafal. Sebenarnya doa yang kita sebenarnya doa ni kita dah buat dah pun. Benda ni sunnah dah kita dah buat. Apa dia? Kebanyakan kita kalau pergi jumpa orang sakit kita kata, -kata tak apalah. Insya-Allah tak bahaya tu. Allah Taala nak cuci dosa kita tu. Itu telah memadai untuk mengamalkan sunnah. Cuma kalau nak bagus, ya, kita kena tahulah benda tu sunnah. Dapatlah pahala mengamalkan sunnah satu, pahala doa satu. Iaitu apa dia? Nabi SAW apabila menziarahi orang sakit, Nabi kata, La baksa tohurun insyaAllah. Nabi kata, tidak mengapa. La baksa maksudnya tak apa, tak bahaya penyakit ni. InsyaAllah tak bahaya. sakit ni insyaAllah tak bahaya. Itu doa kita lah. Semoga Allah Ta'ala menyembuhkan dia Insya Allah, Semoga kesakitan ini dapat membersihkan kamu daripada dosa insyaAllah. Itu dosa-dosa kecil lah. Dengan syarat dia kena sabar lah. Kalau dia pun maki hamun takdir, maka dia boleh tahap, jatuh kepada tahap kufur lah. Baik. Terdapat juga satu doa yang istimewa. Doa ini menjadi istimewa kerana doa ini dibacakan sendiri oleh malaikat Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril ajar Nabi daripada Abu Sa'id Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu malaikat Jibril datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu dia berkata wahai Muhammad engkau sakit Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ya maka Jibril pun berdoa bismillahirqiq min kulli shay'in yu'dhik min sharri kulli nafsin aw 'ainin hasib Allahu yashfik Bismillah Bismillahi Ini antara doa yang dibacakan oleh Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis Muslim yang mana maksudnya Bismillahi dengan nama Allah aku menjampikan kamu. Dengan nama Allah aku membacakan doa untuk sembuh kepada kamu. Min kulli syai'in yu'zik daripada aku doa ni supaya Allah Ta'ala lindungkan kamu daripada setiap perkara yang menyakitkan kamu. Min syarri kulli nafsin. Daripada kejahatan jiwa-jiwa. Aw'ainin hasid. Ataupun kejahatan mata yang dengki. Allahu yashfiq. Dan Allah itulah yang menyembuhkan kamu. Bismillahi arqiq. Dan juga dengan nama Allah aku menyembuhkan kamu. Jadi kalau kita tengok dalam Riwayat ni, kalau kita tengok dalam riwayat ni Tuan-tuan dan puan rahmati Allah sekalian Jibril ajar kepada Nabi Jibril ajar kepada Nabi Jibril sendiri Menjampikan Nabi SAW Dan kita boleh amalkan ini Kerana Nabi menyebutkan kepada kita Kita bacakan doa ni bila kita jumpa orang sakit Supaya dia dapat kesembuhan daripada Allah Dengan izin Allah, dengan kehendak Allah Apa doanya jadi? Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah aku membacakan jampi kepada kamu. Ya min kulli shay'in yu'thik daripada setiap perkara yang menyakitkan kamu. Min syarri kulli nafsin aw ainin hasid daripada setiap kejahatan orang yang jahat ya dan juga ainin hasid mata yang mendengki. Allahu yashfi dan Allah yang menyembuhkan kamu. Bismillahirrahmanirrahim dan dengan nama Allah aku membacakan jampi kepada kamu. Jadi boleh pilihlah yang mana satu doa yang kita nak hafal. Tak dapat buat semua, jangan tinggal semua. Ha, mungkin yang senang bagi kita yang tadilah lah abad satahur insyaAllah. Tak apa. Ha, ini ni tak bahaya ni. Allah Ta'ala akan cuci dosa kita insyaAllah. Tapi ada tak ustaz doa yang lebih mudah daripada tu? Ada dalam hadis riwayat al Imam al Bukhari dan Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ya memberikan doa kepada Saad bila Saad sakit Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ziarah Saad dan waktu Nabi ziarah Saad tu Nabi doa kepada Saad Allahumma shfi Saada salasa ya Allah sembuhkan Saad Nabi doa tiga kali ya Allah sembuhkan Saad ya Allah sembuhkan Saad ya Allah sembuhkan Saad ya ya tiga kali macam gitulah. Bila pergi jumpa orang sakit, kita doa. Moga Allah sembuhkan engkau. Kalau boleh buat tiga kali, sunnah. Moga Allah sembuhkan kau daripada penyakit. Moga Allah Ta'ala sembuhkan kau daripada penyakit. Moga Allah Ta'ala sembuhkan kau daripada penyakit. Selesai. Dapat pahala sunnah. Kemudian adab yang seterusnya tuan-tuan dan perempuan. Rahmati Allah sekalian. Setelah kita belajar adab, yang kedua iaitu membacakan doa dan kita pun dah tahu dah di antara doa-doa yang yang sunnah yang dibacakan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam kita ada adab yang lain iaitu tidak menyusahkan orang sakit. Apa maksud tak menyusahkan? Apa yang saya sebut situ? Apakah yang dimaksudkan dengan tidak menyusahkan pesakit? Maksud yang pertama, kita tidak terlalu kerap menziarahi pesakit. Betul? Menziarahi pesakit tu sunat tapi janganlah kerap sangat sehingga menyusahkan dia. Hari ini datang pagi, tengah hari datang lagi petang pun datang, malam pun datang. Orang tanya kenapa datang selalu ni? Ziarah orang sakit kan dapat pahala. Jadi saya nak dapat pahala sunat banyak. Saya balik kejap, lagi sejam saya datang balik. Itu menyusahkan orang yang sakit. Ah, ha, itu menyusahkan orang yang sakit. Okey. Jadi yang uh, pesakit juga memerlukan ruang dan masa peribadinya sendiri. Jika kita terlalu kerap menziarahi pesakit, ditakuti kita akan mengambil masa peribadinya terlalu lama. Perlu diingat pesakit memerlukan rehat yang secukupnya. Mungkin pesakit juga perlu ruang untuk dia muhasabah diri dia. So jangan kacau dia selalu. Kecuali kalau dia minta kita datanglah. Kalau dia kata Mai, datang, sunyi ya, kat hospital. So kita datanglah. Kita menghiburkan dia, kita hilangkan rasa sunyi dia. Maksud yang kedua, kita tidak duduk terlalu lama bersama pesakit kerana apabila kita duduk terlalu lama, kita akan membebankan dia. Sebab dia nak kena layan kita pula. Sedangkan dia nak tidur untuk dapatkan kerehatan. Umpamanya. Itu dua benda lah yang kita kena ingat bila kita menziarahi pesakit, adab ketiga jangan menyusahkan dia. Jangan menyusahkan dia. Jangan kerap sangat sehingga membebankan dia. Jangan duduk terlalu lama sampai boleh menyakitkan dia ataupun mengganggu masa rehat dia. Okey? Kemudian saya sebut di situ. Duduklah sebentar sambil bertanya kepadanya akan sakitnya. Beri kata-kata semangat. Minta dia jangan berputus harapan kepada Allah dan kita mendoakannya. Selesai semuanya, mohonlah diri untuk beransur pulang. Bila dah selesai semua, boleh minta diri. Saya nak minta diri dulu. Saya nak pergi, saya nak beredar. Ini di antara benda yang diajar, adab yang diajar oleh Islam. Ah, tetapi jika pesakit minta penjara untuk duduk lama di sisinya, maka tak apalah kita duduk. Kalau dia minta, tak apalah duduklah dulu. Saya tak ada kawan ni. Saya sunyi ni. So kalau kita nak pilih untuk duduk, kita duduklah. Okay? Kemudian, kita membaca talqin. Nah, membaca talqin, Ustaz. Macam nak mati dah ni. Dia belum mati lagi, Ustaz. Tak, talqin ni mengajar. Kita ajar dia, ucapan la ilaha illallah. Ni juga ada. Tapi yang ni untuk orang yang nazak lah. Kalau dia tu sakit, tak sampai kepada tahap nazak lagi tak perlulah tak perlulah kita ajar ya talkin di sini bermaksud mengajar pesakit yang hampir meninggal dunia mengucap kalimah syahadah jadi kalau kita datang kita tengok memang dia ni nazak dah memang tak ada harapan dah so kita ajar dia la ilaha illallah eh? Mentalkin seseorang yang akan meninggal dunia disunatkan buat orang yang berada di sisi orang yang akan meninggal dunia ini sebagaimana Rasulullah SAW menyebutkan laqinu mautakum la ilaha illallah ajarkanlah orang yang mati di kalangan kamu la ilaha illallah. Eh, macam mana nak ajar orang mati? Orang mati mana boleh bercakap? Dia dah mati baru kita nak ajar ke ustaz? Kalau dia sebut kita pun lari. Dia dah mati dah. Doktor kata dah mati dah, Tiga jam dah mati. Tiga jam jantung tak berfungsi. Kita pun ajak, la ilaha illallah. Dia pun sebut, la ilaha illallah. Lari kita. Kira mayat bangun balik. Nabi sebut ni, lakinu mautakum ni bahasa majas kita panggil. Bahasa metafora iaitu melihat kepada masa akan datang. Melihat kepada masa akan datang, iaitulah ajar orang yang akan menjadi mayat. Itu orang nak matilah. Sebenarnya kita pun sama. Ha, kita pun sama. Kita kata cukur rambut. Eh, sorry, cukur kepala. Yang dicukur tu kepala ke rambut? Sebenarnya cukur rambut. Bukan cukur kepala. Kepala still ada. Kita tak cukur pun kepala. Cukur rambut. Tapi kenapa kita kata cukur kepala? Kita menyebut tempat tetapi kita maksud benda yang ada di tempat tu. Contohnya macam orang kata, eh, um, dekat surau sana tu ada ke buat bubur lambuk? Eh, kena tanya kampung sebelah lah. Kena tanya kampung sebelah lah orang kata. Kan? Tanya kampung sebelah. Kampung ni kita tak tahu. Kampung sebelah dia tahu. Kita pun terkejut kat dia. Ha ni biar betul. Takkan nak tanya kampung. Kampung kau orang. Kita kata, tak. Maksud aku tu tanya kepada orang kampung yang ada di situ lah. Dia sebut tempat, tetapi dia maksudkan orang yang berada di tempat tu. Ini, ya, kita, Nabi SAW sebut satu perkataan, Nabi mengiktibarkan. Nabi memandang kepada benda yang akan datang. Yang akan berlaku pada orang ni. Ajar orang yang nak mati. Orang yang akan jadi mayat. Walaupun Nabi sebut orang yang mayat. Ha? Tapi sebenarnya, yang akan jadi banyak. Bagaimana cara untuk mengajar? Ajarlah mereka dengan kalimah yang pendek. Iaitu, La ilaha illallah. Bukan dengan kalimah syahadah yang panjang. Ashadu an la ilaha illallah itu tak perlulah. Kita ajar pendek je. La ilaha illallah. Kerana dia dah nazak ni. Kita nak disebut perkataan tu. Kerana dalam hadis, Nabi SAW sebut, Man kana akhiru kalamihi fid dunya la ilaha illallah dakhal jannah. So, siapa yang kalam akhirnya dalam dunia ini adalah la ilaha illallah dia akan masuk syurga. Jadi kita nak disebut la ilaha illallah tu ya. Jadi tak perlu ajar yang panjang tu. Kemudian janganlah mendesak-desak pesakit untuk menyebutnya. Just kita bagi tahu je. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Supaya dia dengar aja. Kan? Jangan pergi desak dia cakap cepat, cakap cepat. Kau ni Ahli neraka ke apa? Jangan cakap macam tu. Kah? Dia tengah sakit, dia tengah nazak. Mungkin dia pun tak dengar apa yang kita sebut. Kan? Dan juga jangan tengking. Jangan tengking, dia takut-takut tengking-tengking, dia terkejut meninggal terus oh dia tuan-tuan. Dia dah sakit jantung, lemah jantung. Jangan tengking. Slow-slow ya? Maka sebab itu saya sebut, perlu diingat bahawa pesakit ketika itu sedang bertarung dengan nyawa. Haruslah kita berlembut dengan mereka. Sebut pelan-pelan, jangan desak-desak. Sebut dengan suara yang alakadar. Bukan suara menengking. Bukan suara yang terlalu kuat. Okay? Apabila pesakit telah menyebut kalimah la ilaha illallah maka tak perlu lagi lah kita sebut perkataan tu. Dia pun sebut la ilaha illallah dan kita berhenti lah. Okay? Bila kita perlu mengajar lagi pesakit ni? Bila kita dah berhenti? Bila nak ajar lagi? Bila dia menyebut perkataan lain. Katalah tiba-tiba dia bersembang lah Tuh, tu dia telah ambil air untuk aku saat harga pula ni. Dia berhenti kita kata la ilaha illallah. Dia pun sebut la ilaha illallah. Kita dia sebut stop. Kita nak kalam akhir dia la ilaha illallah. Itu bagi orang yang nazak lah. Bagi orang yang tak nazak lagi tak perlulah eh. Sebab Nabi kata mautakum orang yang nak mati. Orang yang belum nak mati lagi tak perlulah. Okey? Baik. Sebab kalau orang yang belum nak mati lagi, dia tengah sedar lagi, kita ajar dia, la ilaha illallah. Dia pun terkejut. Eh, Aku pula nak mati lagi. Ha, mungkin dia akan rasa macam kita ni nak uh, sangka buruk pula kat kita. Seolah-olah macam kita doa pula dia mati cepat. <laughs> okay. Kemudian. Uh, apabila dia menyebut perkataan lain selepas dia mengucapkan La ilaha illallah. Uh, barulah kita sebut. Kita ajar dia balik. Ketika itu kita perlu mengajar pesakit untuk mengucap sekali lagi. Uh, uh, mengapa kita perlu pastikan pesakit mengucapkan kalimah syahadah di akhir kalimah mereka? Kerana Rasulullah SAW bersabda Man kana akhiru kalamihi La ilaha illallah dakhala al jannah hadis riwayat Abu Daud dengan sanad yang sahih sesiapa yang kalam akhirnya ila la ilaha illallah maka dia akan masuk ke dalam syurga Allah walaupun kelihatan ringkas dan mudah namun melafazkan kalimah la ilaha illallah ketika berada dalam ambang sakaratul maut adalah sesuatu yang amat sukar kadang-kadang kita rasa macam eh apa yang susah sangat nak sebut ni sebut jelah waktu tu dia sedang bertarung tanpa dia pun tak dengar dengan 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 apa yang kita ajar dia dia tengah sakarat dia tengah maut dia tengah orang kata apa mabuk dengan kematian tapi kita usahalah supaya disebut perkataan ni ha? sakaratul maut ya sakaratul maut adalah keadaan di mana manusia mengalami kesakitan yang amat sangat kesakitan sewaktu roh hampir ditarik keluar daripada jasad tiada kesakitan yang lebih menyakitkan di dunia ini melainkan kesakitan ketika sakaratul maut ya setakat kita kena apa-apa di badan yang nyawa tak tak diambil pun kita sakit apatah lagi nyawa tu diambil daripada badan sakit ntuah kerana itulah para ulama menyebutkan bahawa sesiapa yang dapat menyebut kalimah syahadah sebelum meninggal dunia menunjukkan bahawa mereka mati dalam keadaan husnul khatimah pengakhiran yang baik adakah bermakna kalau dia tak sebut tu dia bukan orang baik tak tak semestinya ha. kerana boleh jadi Allah Taala ampunkan dia boleh jadi memang dia orang soleh cuma dia tak dengar kita sebut kat dia ataupun dia sebut tapi kita tak dengar ha. bermaksud mereka sempat bertaubat sebelum mereka meninggal dunia dan meninggal dalam keadaan yang baik insya-Allah mereka ini akan menjadi ahli syurga dan yang kelima dia ada lagi adat-adat yang lain saya akan tambah lagi untuk yang akhir untuk insya-Allah kuliah kali ini kita kata membaca surah yasin untuk orang yang sedang nazak ya? ada sebahagian ulama yang menggalakkan kita membaca surah yasin buat mereka yang sedang nazak atau hampir meninggal dunia dalam hadis disebut man qara'a yasin fi lailatin ibtira wajhillah wa firalahu ma taqaddama min dhanbi faqra'uha inda mautakum hadis riwayat al baihaqi ha, dalam kitab dia syu'abul iman sesiapa yang membaca yasin pada malam hari inginkan keredaan Allah, inginkan wajah Allah, maka akan diampunkan dosanya yang telah lalu dan bacakan yasin ini di di sisi orang yang nak mati di kalangan kamu. Ha, tapi hadis ni tuan-tuan dan puan-puan, hadis tentang yasin ni ada lagi beberapa riwayat yang menceritakan tentang kelebihan yasin buat pesakit yang hampir meninggal dunia. Namun hadis-hadis yang menceritakan kelebihan surah yasin buat pesakit yang sedang nazak adalah berstatus lemah. Hadis kelebihan surah Yasin secara spesifik hadisnya adalah tidak sahih. Hadis-hadis ini dikritik oleh ulama akan kesahihannya. Ibnul Arabi menukilkan daripada ad Qutni bahawa tiada satu pun hadis yang sahih berkaitan membaca Yasin kepada orang yang nazak ataupun mayat. Tak ada yang sahih. Walaupun begitu sebahagian ulama salah mengamalkan membaca surah Yasin di hadapan pesakit ataupun di sisi pesakit yang sedang nazak sambil seseorang mengajarnya mengucap, orang lain bolehlah membaca Yasin. Kenapa kita amalkan? Kerana dilakukan oleh golongan salafus salih. Dan mereka mengatakan surah Yasin ini ada di dalam dia, bicara tentang akhirat, bicara tentang syurga dan neraka, bicara tentang keimanan, supaya orang yang sakit tu bila dengar bacaan Yasin, dia teringat kepada akhirat. Dia tak fikir lagi dah pasal dunia. Ini orang yang nazak. Ya? Baik. Ini kerana dalam surah Yasin banyak menceritakan tentang syurga dan neraka. Jadi apabila pesakit ini mendengar bacaan surah Yasin, dia tidak lagi memasang cita-cita untuk dunia dia lagi. Maka sempatlah untuk dia bertaubat sebelum rohnya keluar daripada jasadnya. Tetapi jika mahu membaca di sisi pesakit yang tidak mengetahui bahasa Arab, elok juga kalau kita bacakan terjemahan dan tafsirannya kepada dia agar dia memahami cerita berkaitan syurga dan neraka. Tidaklah dia berfikir lagi tentang urusan dunia Sebaliknya dia lebih tenang meninggalkan bumi Dan bersedia menuju alam akhirat Inilah antara amalan-amalan yang mampu Kita lakukan ketika mana kita menziarahi orang sakit Ada lagi beberapa yang saya nak tambah Insya Allah jika ada kesempatan pada kuliah akan datang Kita akan sambung sedikit Sebelum kita masuk kepada bab yang ketujuh Insya Allah Jadi saya tengok kalau, kalau ada soalan yang saya boleh jawab Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam. Boleh Ustaz kongsikan amalan yang pahalanya lebih baik daripada dunia dan seisinya selain solat sunat fajar? Solat sunat fajar disebut. Tapi cuba bayang eh, kalau solat sunat fajar, solat sunat pun lebih baik daripada dunia dan seisinya. Bagaimana solat? Solat fardu. Solat fajar tu sendiri dan solat fardu. Dah tentu lebih baik. Jadi benda-benda yang fardu, benda-benda yang wajib ini dah tentu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Dan dalam hadis yang lain disebutkan, orang yang beribab, orang yang menjaga perbatasan negara Islam orang yang berjihad di jalan Allah juga lebih baik daripada dunia dan seisinya. Okay. Boleh Ustaz kongsikan amalan yang mana kita bu kita buat kita akan dapat istana di syurga selain daripada salat rawatib 12 rakaat. Antaranya yang kita dapat istana di syurga ialah orang yang membina masjid. Uh, orang yang membina masjid dia ni akan dapat bait fil jannah baitan fil fil jannah itu di antara yang disebut dalam hadis riwayat bukhari okey itu yang per itu yang pertama selain daripada kita solat rawatib kita juga digalakkan untuk membina masjid okey kemudian yang kedua yang kedua membina masjid yang ketiga kita sabar di atas musibah kematian anak dalam hadis riwayat al imam tirmizi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala matikan anak dia dan dia banyak memuji Allah dengan menyebutkan alhamdulillah dan dia banyak mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Allah taala akan bina istana untuk dia di dalam syurga. Antaranya apa? Hadisnya ialah Allah taala bertanya kepada malaikat setelah Allah taala arahkan mereka untuk mencabut nyawa anak kepada salah seorang dia kata Allah Taala tanya hal qabattum walada abdi hal qabattum samrata fuadi adakah kamu telah mengambil nyawa anak kepada hamba ku adakah kamu telah mencabut nyawa buah jantungnya mereka kata ya mada qala abdi apa yang hamba ku sebut dia kata hamidaka wastarja dia memuji kamu wahai tuhan dan dia menyebutkan inna wa inna ilaihi rajim maka nabi kata eh, maka Allah Taala kata Ibn li baitan fil jannah wa samuhu baital hamd ya uh, binukan untuk hamba aku ni rumah di dalam syurga dan namakan rumah itu sebagai rumah pujian kenapa kerana, kerana rumah pujian kerana dia memuji Allah subhanahu wa taala okey itu di antara um, amalan yang kita, bila kita buat kita akan dapat ganjaran rumah dalam syurga. Antara yang lain juga, orang yang melurus, merapatkan saf. Dalam hadis, Nabi SAW menyebutkan, Man sadda furjah fi saf, rafa'ahullahu biha darjah, wa, banala, wa banalahu baitan fil jannah. Sesiapa yang merapatkan saf, sesiapa yang menutup lubang di antara saf, Allah Ta'ala akan angkat darjatnya, dan Allah Ta'ala akan bina rumah untuknya di syurga. Begitu juga tuan-tuan, ya. Solat zuhur Ah, salat zuhur pula. Salat duha. Ha, sebanyak empat rakaat. Sama seperti salat uh, qabliyah zuhur. Empat rakaat. Itu juga akan mendapat balasan uh, di syurga. Begitu juga dalam hadith. Ya. Nabi SAW menyebutkan orang yang uh, meninggalkan uh, perbuatan berdebat dalam perkara yang tak berfaedah. Itu juga akan mendapat ganjaran uh, rumah di syurga bukan tak boleh berdebat berdebat ni boleh tapi dia berdebat dia tinggalkan perdebatan bila dia rasa perdebatan tu tak berfaedah lagi maka dalam keadaan tu dia akan diberikan ganjaran kerana dia meninggalkan benda yang tak berfaedah wallahu a'lam assalamualaikum doktor waalaikumsalam selalu orang share dalam grup tanda kebatian 100 hari 40 hari seminggu dan seterusnya adakah terdapat hadis saya sebut secara umumnya tanda kematian ni ada tetapi berbeza ikut orang Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya Jibril akan datang akan melakukan semakan bacaan al-Quran itu setahun sekali tapi bila tahun Nabi wafat Jibril datang dua kali semakan terhadap ayat-ayat al-Quran dua kali Jibril datang maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ini aku rasa ajal aku sudah hampir tiba. Dalam riwayat menyebutkan Omar bin khattab juga ada mimpi bahawasanya dia dipatuk oleh ayam. Dipatuk oleh binatang di pinggang dia. Dan ia mengatakan itu merupakan salah satu daripada petanda. Ajal aku dah hampir tiba. Jadi petanda untuk mati ni memang ada. Cuma dia berbeza ikut manusia. Tetapi tanda yang kata 100 hari tanda ni 50 hari tanda ni 40 hari tanda ni secara tetap standard untuk semua orang tak ada lah. Ha? Kerana mana kita nak tahu satu hari? Mana kita nak tahu tanda tu satu hari sebelah mati? Sebab kita akan kira bermula lepas dia mati betul. Dan dia pun tak tahu dia mati betul. Melainkan dia betul-betul mati. Lepas dia betul-betul mati, siapa nak bagi tahu? Saya dulu, Alhamdulillah sekarang ni saya dah mati dah. 100 hari sebelum saya mati, ada tanda ni. Bila dia nak cerita dia mati dah? Maka yang tu tak tepat lah. Eh? Ha? Baik, Allah Alam. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam untuk doa perlindungan untuk anak-anak seperti mana yang dibaca oleh Nabi SAW untuk cucu beliau Hasan dan Husin. Wa'izuka wa'izukum bi kalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hamah min kulli ailin lamah. Okey. Uh, ini hadis yang dibacakan oleh Nabi SAW kepada Husin betul. Ya. Yeah? Um, uh, adakah kita perlu baca doa ini dan sapu tangan kepada anak-anak atau hembus kepada mereka dalam hadis tak disebut baca doa ni saja pun tak apa kalau kita nak pegang kita nak baca sambil kita pegang kepala dia pun tak ada masalah Eh, wallahu a'lam. Assalamualaikum ustazualaikum salam apakah hukumnya menggunakan ubat-ubatan narkotika untuk meredakan rasa sakit Ini painkiller kod painkiller ni dia termasuk dalam perkara yang berada di bawah kepakaran ahli perubatan dari sudut membahayakan ataupun tidak tetapi kalau sakit itu tidak tertanggung lagi memerlukan kepada operasi memerlukan kepada pembedahan yang ni memerlukan kepada ubat bius dan menghilangkan fungsi akal maka dibenarkan kerana nak menyelamatkan nyawa tetapi kalau pin killer itu membahayakan diri dan kesakitan itu mampu ditanggung maka ia tidak dibenarkan lagi wallahu a'lam Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Boleh ke kita menyanyi untuk mengembirakan orang sakit? Nyanyi. Kalau dalam keadaan nyanyian itu bukan nyanyian yang maksiat. Tidak ada unsur syirik dalam lirik dia. Tidak ada unsur perkara yang haram dalam lirik dia. Sebaliknya kita menyanyi untuk dia membangkitkan kenangan supaya dia sembuh. Tidak menjadi masalah. Boleh. Tapi kena pastikan suara sedap lah. Kalau suara tak sedap, takut kena terajang dengan dia pula. <laughs> okay. apakah boleh memakai campuran ubat dengan alkohol sebab dalam salah satu sediaan farmasi ada yang pakai alkohol alkohol ni ada dua alkohol yang dibuat untuk arak dan alkohol yang dibuat dalam dalam makmal alkohol yang dibuat untuk arak itu tidak dibenarkan untuk kita gunakan tetapi alkohol makmal tidak menjadi masalah sebab itu fatwa di Malaysia mengatakan alkohol yang kita gunakan dalam sanitizer itu tidak menghalang kita untuk kita membelinya dan kita tak dihalang untuk menggunakannya walaupun kita tak membasuhnya untuk kita pergi ke salat Kerana majoriti ulama' kata najis Walaupun saya pegang pada pendapat agak ni Dia tak najis Wallahualam ini ada khilaf di kalangan para ulama' Majoriti kita najis Tetapi tetap fatwa di Malaysia yang berpegang kepada pendapat agak najis Mereka tetap mengatakan Dibenarkan Kerana uh, alkohol itu adalah alkohol yang disediakan dalam makmal Wallahualam <Syebabkan> saya tengok lagi. Ada soalan yang panjang-panjang ni tuan-tuan. <tuh <-tuhan> okay. Ada yang kata, <tuh <-tuhan> ada yang mesej kata, Ustaz, kalau boleh suami saya jangan nyanyilah ustaz dia kata nanti kalau dia nyanyi saya tambah sakit. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kalau ibu bapa dah meninggal Jika ada anak yang melakukan apa yang dilarang oleh Allah Dan ada dan ada pula yang salih Adakah ibu bapa akan disiksa kerana kesalahan anak itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran ya, Wala taziru waziratun wizra ukhran. ya? Satu orang yang berdosa Dia tak tanggung dosa orang lain Maksudnya kalau anak tu Telah diberikan didikan yang baik oleh ibunya Kalau anak tu buat benda tak elok Maka mak bapak tak akan tanggung lah. Sebab itu anak Nabi Nuh alaihi tidak beriman kepada Nabi Nuh. Tidak beriman kepada Allah. Nabi Nuh tidak dipertanggungjawabkan. Berbeza kalau anak itu menjadi jahat disebabkan kecuaian mak ayah. Mak ayah dicuai. Maka mak ayah akan dipertanggungjawabkan. Okay? Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wa wabarakatuh. Bagaimana kalau kita tinggalkan apa yang sangat kita sayang dan kita suka semata-mata kerana Allah Adakah diriwatkan adakah diriwatkan istana di syurga? Apabila kita tinggalkan sesuatu kerana Allah, kita tinggalkan sesuatu kerana Allah, kita akan dapat ganjaran yang besar. Bahkan Allah Ta'ala akan ganti benda lain yang lebih baik daripada apa yang kita tinggalkan itu. So kita jangan risaulah. Insya-Allah kita akan dapat. Ya, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak tanya bila kita buat qiyamul lail di masjid, banyak masjid mereka akan buat solat sunat tasbih. Adakah solat sunat tasbih ni Nabi buat? Bagaimana pula kalau kita berjemaah di masjid untuk qiyamul lail, nanti boleh tak kita tak buat solat tasbih tapi jemaah? Tapi jemaah solat sunat yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, hadis solat sunat tasbih ni ada. Cuma ulama berbeza pendapat. Sebahagian ulama mengatakan ia hasan kerana hadisnya semua daif tapi bila banyak sangat riwayat mereka mengatakan ia mencapai tahap hasan tetapi sebahagian ulama yang lain mengatakan ia dhaif saya cenderung kepada pendapat yang mengatakan hadis salat sunat tasbih ini dhaif tetapi kita menghormati pandangan mereka yang mengatakan ia mencapai tahap hasan oleh kerana itu kalau kita berpegang kepada pendapat yang kata dhaif maka kita tak perlulah buat tapi kita tak perlu halang orang lain untuk buat just kita tengok ajalah ataupun kita solat yang lain wallahu a'lam ada soalan daripada kawan-kawan daripada Indonesia yang saya agak kurang faham sikit ya mungkin kerana bahasa kita berbeza. Jadi saya tidak saya tidak dapat menangkap apakah maksud dia kata, Bismillah, Assalamualaikum Ustaz, Waalaikumsalam. Saya mau bertanya, maaf keluar tema. Di satu di satu sisi, kita tak boleh PD. Apa PD? Dengan amalan dan dosa kita. Kerana bisa jadi amalan kita tidak diterima oleh Allah dan dosa kita belum diampuni meski sudah beristighfar misalnya. Tetapi di sisi lain kita dianjurkan untuk berhusnuzan kepada Allah. Nah bagaimana kita menggabungkan dua sisi yang berbeza ini Ustaz? Mungkin saya tak faham maksud PD itu apa. Ya? Oh PD itu yakin. Oh. Okey. Baik. Kita memang disuruh untuk berhusnuzan dengan Allah. Kita disuruh untuk berbaik sangka. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan di dalam hadis begitu. Mesti berhusnuzan, mesti berbaik sangka dengan Allah. Allah Taala boleh mengampunkan dosa-dosa kita. Tetapi dalam masa yang sama kita tidak tidak boleh yakin sampai membawa kepada tahap ujub. Tahu ujub? Ujub ni rasa pastinya Allah Taala tidak akan tidak akan azab aku. Pastinya Allah Taala akan ampunkan aku. Pastinya aku akan selamat. Sebab itu dalam Islam ni dia ada dua sifat tiga sifat yang perlu digabung digabung jalinkan tiga sifat ni yang pertama cinta pada Allah setiap masa kena cinta walladzina amanu ashaddu hubbalillah orang yang beriman itu sangat dahsyat cintanya kepada Allah yang kedua ada perasaan khauf perasaan takut kepada azab Allah dan yang ketiga ialah perasaan rajaak mengharapkan keampunan daripada Allah, mengharapkan balasan baik daripada Allah. Tiga ni perlu digabung jalin dan mengikut kepada situasi. Contoh, orang yang sedang sakit, yang nak meninggal dunia, dia perlu tinggikan perasaan cinta dan perasaan mengharap kepada pengampunan Allah. Manakala orang yang sedang sihat dan kaya, dia perlu cinta kepada Allah dan dia perlu tinggikan perasaan takut dengan azab Allah direndahkan sedikit perasaan raja. Kerana dia sedang kaya. Dia kena takut. Takut-takut Allah Ta'ala azab di atas nikmat yang Allah Ta'ala bagi kat dia. Maka perasaan ini ataupun sifat ini perlu disesuaikan. Supaya iman kita itu sentiasa berada dalam keadaan yang baik. Jadi kalau satu orang, dia sudah salat. Dia kena berhusnuzan. Dia kena mengharap supaya Allah Ta'ala terima amalan dia. Tetapi dengan sifat mengharap itu, tidak boleh untuk dia memadamkan terus perasaan takut dengan azab Allah untuk dia meninggalkan perkara-perkara maksiat dengan alasan tadi aku dah solat dah, solat aku semua dosa-dosa aku Allah Taala dah ampunkan. Kita berhusnuzan, tetapi tak mungkin husnuzan itu kita gunakan untuk bertindak dengan melakukan maksiat yang lain atas alasan saya berhusnuzan dengan Tuhan saya. Ini merupakan perkara yang tidak dibenarkan di dalam di dalam syarak. Baik. Terima kasih kerana sudah mentafsirkan kata PD. Okey. Nah, okey. Insya-Allah mudah-mudahan jawapan saya itu dapat memberikan sedikit kefahamanlah eh. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Doakan anak saya Ustaz agar sihat, cukup sifat semua aspek dan menjadi anak memahami Al-Quran dan Sunnah. Insya-Allah saya doakan moga anak tuan diberikan uh, kesihatan yang baik, agar diberikan kefahaman yang baik, agar menjadi pendakwah yang baik yang mengajak manusia kepada Al-Quran dan Sunnah. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan, cukuplah sekadar itu untuk petang ini. InsyaAllah jika ada salah dan silap saya di mana-mana, saya mohon maaf. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini memberi manfaat kepada kita semua. Terima kasih kepada Nur Islam Academy. Ya. oh, ini ada satu lagi soalan masuk. saya baru nampak ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada soalan. Boleh ke kita solat terawih empat rakaat? Empat rakaat, empat rakaat. Empat rakaat, empat oh, okey, empat rakaat. Maksudnya dia buat empat rakaat dengan satu salam. Empat rakaat dengan satu salam ada beza dalam kalangan para ulama. Ya, ada beza dalam kalangan para ulama. Sebahagian ulama seperti mazhab Syafi'i tidak membenarkan. Dia kata batal salat. Kalau salat terawih empat rakaat dengan satu salam. Manakala majoriti ulama membenarkan. Majoriti ulama kita tak ada masalah. Nak buat dua tashahud dengan satu salam pun boleh. Nak buat satu tashahud dengan satu salam pun boleh. Kerana apa? Kerana mereka mengatakan salat malam ini ada keluasan sebab dia salat sunat. Cuma afdalnya dua rakaat dua rakaat kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis Ibn Ibnu Umar, salatul lail matna matna. fa in khashita subuh, fa awtir bi wahidah. Salat malam ini dua rakaat dua rakaat. Kalau kamu takut malam akan masuk maka witirlah dengan satu rakaat. Wallahu alam. Jadi tuan-tuan, cukuplah sekadar tu. Insya-Allah kita sambung lagi. Terima kasih pada Nur Islam Academy. Eh, ha, terima kasih kerana menganjurkan majlis pada petang ini. InsyaAllah jika ada kesempatan yang lain kita bertemu lagi. Aku lukau lihada wa astaghfirullahaladzim liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.